you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? Aku Hakim. So korang tengah-tengah YouTube channel Hafizul Hakim. Aku Hakim dan ni adalah saudara Haida Aziz, dekat daripada YouTube channel HDM Work. Okay, so kalau korang nak, selain daripada korang boleh layan YouTube channel aku, korang pun boleh layan YouTube channel dia, sebab dia pun ada keep update pasal barang-barang benda ni juga. And dia pun ada barang-barang kacau juga. So untuk tajuk hari ni, tapi sebelum tu aku nak minta maaf sebab dah lama gila untuk buat video sebab PKP. So hari ni dah selepas 2 bulan baru aku sama balik. So kalau korang tengok dekat belakang aku ada 2 motor. Satu motor aku dan satu lagi motor. Tada! Okay, ni adalah motor yang korang sering, aku rasa macam menarik lah idea dia. Sebab pada benda ni, dia punya kepala adalah kepala Y15. Y15 V2. Boleh panggil Y suku. Yes, V2. Y suku. So dia adalah hybrid benda ni dengan Yamaha. Gila kentang babe, pernah dia orang buat kan. So dia orang buat, dia ada buat juga video sebelum ni. Korang boleh tengok, nanti aku bagi link. Ada buat kan video sebelum ni? Okay, nanti aku bagi link kat pendek atas lah. Nanti ni, kali ni video yang lebih mendalam sikit lah. Okay. So ada beberapa benda yang kau buat. So yang untuk kepala tu kita cover paling last, sebab aku rasa benda tu menarik. Okay, so antara benda selain daripada kepala, apa benda yang kau dah buat dekat motor kau? Actually memang first thing sekali yang tukar masa keluar motor tu, kita tukar Eco Y. Eco Y, memang standard lah orang tukar Eco Y. Eco Y, and then rasa macam nak tunggu pantang je kan, dalam sebulan untuk turun fog. Okay. Tapi tak dapat nak tunggu lama kan, sebab terlalu tinggi. And then 2 minggu, 3 minggu something lepas beli motor tu, memang terus turun lah, memang terus drop. Turun fog depan kan? Okay, so depan. Ukuran turun tu so, memang load gila kan kau turun. So berapa? Kalau yang macam motor standard tak tukar mak guard ataupun minyak okey ke, oh yang bawah tak selalu, or maybe jalan tu okey. Okay. Turun maybe 1.8, 1.7 pun dah cukup okey dah. Dah memang memadai, memang banyak dah rasa. Okay, so 1.8 eh? 1.8 tu memang dah agak banyak. Itu memang, itu memang paling maksimum kalau yang rasa sedap-sedap lah. Kalau orang kata paling maksimum orang boleh turun berapa banyak? Paling maksimum memang kita suggest lebih kurang 2 inci lebih macam tu. So yang itu kena tukar magat atau tak perlu? Depend, sebab ada orang dah turun banyak pun tak tukar magat juga. Sebab magat kita kena dekat dia punya macam winglet ni. Winglet kita tu macam flexible kan. Okay. So jadi kalau dia kena pun dia tak patah macam LC atau Y yang boleh patah. Dia still flexible lah. So tak ada masalah, dia boleh lentuk macam tu kan. Okay, so ni soalan yang selalu orang tanya, kalau berapa banyak maksimum boleh turun tapi tak nak potong poket? Kalau macam tu lebih kurang 1 inci ke 1.5 lah. Depends on dekat skru atas tu, kalau dia nak buka boleh, tak nak buka pun boleh. So kalau dia buka boleh turun, boleh lagi turun banyak lagi lah. Boleh turun lagi dalam lebih kurang 2-3mm macam tu. Skru yang atas tu kan? Skru yang atas tu actually tak function pun kan. Cap tu ha. Tu macam hiasan tu. Okay, so so ada buat, boleh buat kan kan? So so berapa boleh. Contoh macam kalau korang nak buat dekat dia, dia boleh buat kan untuk turun. So berapa charge harga untuk turun? Untuk turun fork ni RM50. So kalau kita turun banyak tu, untuk saya buat kerja, saya akan lapik besi lah. Okay. Ada chanzing besi, tebal dia tak tebal sangat, tapi dia cukup elok untuk grip triple clamp tu dengan fork. So macam biasa kalau orang tak pakai zinc tu, dia akan kena pakai clamp yang ikat dekat fork bawah lah.
Untuk sekarang ni dah ada modern punya barang kan. Betul-betul. Dia dah keluar dekat macam klaim yang Hafiz pakai ni. Betul-betul. Yang ada, ada yang keluar juga brand Rezuma kan. Okay. So, tadi ada cakap nak tukar tu RM50. Betul? Okay. So, selain daripada turunkan fork, boleh spray fork juga betul? Boleh spray okay. fork. So, berapa untuk spray fork? Untuk spray fork, kita ambil 70 untuk 70. Sebatang. Tapi untuk kalau buat kiri kanan, jadi 120. Sekali so, clear lah kira. Clear 2K ke 1K ke? Clear biasa tapi double layer. Yang colour gold tu double layer, and then clear pun kita double layer juga. So datang hantar tu 2, 120. Tapi misalnya 120, 1.5 macam tu lah. Depends. Kalau dia bawa fork saja lagi murah. Okay, faham. So kiranya lagi senang kerja lagi murah lah kan. Betul. Senang kerja lagi murah. So berapa tempoh duration untuk siap? Contoh kalau orang tu tak, orang tu bawa botol je. So dia nak daripada tanggal, daripada nak spray, nak pasang balik. Berapa kita lama? Estimate dalam half day ke half day lebih sikit lah. Contoh biasa kalau saya ambil motor pukul 10 pagi, and then lepas Zohor macam tu dah boleh ambil. Mostly biasa macam tu lah. Rim pun sama. So memang setengah hari dah settle lah. Setengah hari lah. Sebab kita nak kena tengok lagi dia punya kerja macam mana. And finishing dia okey tak okey. Okey. Dia boleh backup balik. Okay, so fork dah cover, lowered fork dah cover, warna fork dah cover. So yang ni antara yang aku rasa macam ramai yang nak buat lah, which is potong tengkuk. Kenapa potong tengkuk? Sebab kalau original, korang boleh tengok macam aku punya tengkuk dia macam mendada sikit dekat atas kan. So kalau yang dah potong tengkuk, yang macam ni. Tapi ni dah tukar kepala. Tapi basically macam ni lah, ni potong tengkuk. Okay, so untuk potong tengkuk okay, boleh terangkan apa benda yang potong tengkuk ni? Kalau potong tengkuk tu, kita basically kita turunkan tu lah. Memang obvious nampak punya rendah. Kira macam padat lah. Kalau macam standard dia tu, kalau dah turun tengkuk memang nampak lawa lah. For me memang nampak lawa dah. Untuk turun tengkuk ni, kita tak ada potong, tak ada apa. Cuma kita buat lubang baru je. Daripada lubang asal tu kat atas, kita akan buat lubang baru kat bawah. Jadi lubang baru kat atas. Jadi kita turunkan handle tu, kita masuk skru atas. So basically nanti dia akan ada dua lubang kan? Dua betul? Lubang. So kiranya benda ni permanent. Tapi kalau contoh, kalau nak naik balik pun boleh, tak ada masalah. Sebab dia ada dua lubang kan. Tapi yang tak akan nampak macam ada gap sikit dekat cover set inner belakang dengan cover set depan lah. Sebab kita dah potong untuk turun tu kan. Takut nanti bila dah turun, dia takkan boleh fit lah. Dia akan berlaju. Okay, faham. So kena potong keliling dia tu lah. Inner tu kita potong. So untuk upah pemotongan semua siap pasang semua tu berapa? Semua RM50 juga. RM50 untuk korang potong tengkuk dekat saudara Haida ni. Okay. So itu dah buat. So tayar. Sebab tayar tu memang kecil gila babe. Aku punya pun besar, dia punya kecil je. Okay. So berapa saiz tayar? Untuk saiz tayar yang saya pakai ni, yeah, betul. 60. JJ untuk rim depan dan belakang sama, 1.6 1.6. Sebab ni adalah plug and play daripada Wasuku lah. Okay, so Wasuku punya masuk ke Benelli punya memang kacau lah. Kalau pakai rim LC ataupun 125, dia akan beza 1.4 1.6. Tapi kalau pakai Wasuku punya 1.6 1.6. Tapi latar belakang besar sikit kan? Latar belakang 70-80. 70-80, depan 60. 60-90. So memang korang boleh ketara lah, kecil lah. Memang. Lepas tu, rim pula. Rim apa tu? Rim SP522 NK lah. NK. Tapi spray kan? Spray colour Baltic White. Tak silap. Baltic White. Tu colour krim-krim, tak putih sangat. So kalau nak spray ke pun boleh kan? Boleh. Okay. So berapa harga untuk spray tu? Untuk rim tu, kita starting pada RM130. Okay. Untuk colour basic lah, macam putih, hitam dan sebagainya. Okay. Tapi kalau nak colour prime colour dia macam candy, fluorescent, yang colour-colour susah. Yang berkilau-kilau lah, okay. Tu dia akan charge sampai ke 1.5 lah. Tu untuk satu rim ke untuk dua rim? Untuk dua rim. Untuk dua rim. Siap pasang, siap buka semua. Faham. So memang datang bawa diri je, bawa motor je lah. Tinggal nanti kita orang nanti sendiri spray kan. Itu pun half day juga lah. Lebih kurang kalau hantar pagi, lepas Zohor macam tu dah siap. Depends juga dekat cuaca. Betul. Kalau hujan. Jemur kan. Nanti kalau dah hujan macam mana nak jemur kan? Betul-betul. Itu pun ambil masa juga tu. Okay. Yang ini disebabkan untuk safe dia buat sendiri dia punya apa kaki tempat footrest. Yes. Kalau tengok footrest tu adalah sebenarnya adalah handle grip man. Tapi nak safe punya pasal punya kreatif lah orang Melayu tapi, ni kan. Tapi batang besi tu bukan handle lah, tu pakai pada body kat rumah. Oh. Ada batang besi tu macam ngam size dia, sizing dia. So okay, kita welding kat situ je lah. So welding sendiri lepas tu masukkan masuk tu grip untuk kaki pemijak tak ada leceh sangat kan.
Faham, faham, faham. So benda tu memang sendiri buat safe lah kat situ kan. Memang safe kat situ. So selain daripada tu, okay, selalu orang pakai mak guard biasa Benelli ataupun orang pakai mak guard RS. Yang tu memang yang common orang buat kan. Orang pakai mak guard RS sebab nak bagi tayar besar. So yang ni dia pakai tayar kecil. So dia pakai mak guard Y suku V2. Ha, ni mak guard depan tau. Mak guard depan Y suku. Kalau korang tengok dia punya mak guard pendek. Kenapa pendek? Sebab nak potong lah. Sebab untuk kalau terlebih tu macam bagi saya macam kurang sikit kan. Saya nak nampak pendek tu macam elok-elok lah nampak dia, fit dia. Nampak style lah kan. Okay, tapi tapi persoalan dia kalau contoh pakai pendek kan, air tak naik ke? Tak. Mesti sebab dia cover belakang. Dia cover belakang untuk dia. Belakang tu tak nak bagi naik. Tapi takat ni memang tak pernah kena lagi air. Jadi kalau tak pakai mak guard lah, memang kena. So kira ni walaupun pendek tapi dah membadai lah, tak kena lah, air tak naik. Kita pendek-pendek tu still avoid daripada air lah. Function lah. So still function, dia berfunction walaupun dia pendek. So kau jangan kata tiba-tiba kan, baik tak ada mak guard kan. Sebab dia ada mak guard dan still function. So function lah kan. Bila dah tukar mak guard ni, boleh turun lagi macam 2 inci lebih sikit ke. Sebab kalau pakai RFS punya kan, dia ada beza kan. Dia ada ruang macam tu. Faham. Sama lah macam RS ke apa. So depends juga macam cara pasang bracket tu. Kalau lagi rapat dengan tayar, lagi rendah daripada tu. So kiranya pang tayar kecil, so lagi rapat, so dia boleh lagi lower. Betul. So motif dia pakai yang tu sebab nak bagi dia bagi lower lah. So, kalau korang tengok memang motor dia memang lower gila babe. Tak lower macam yang lain-lain, memang lower teruk ke kan. Lepas tu signal. Selalu orang pakai signal, signal biasa, standard Benelli. Yang aku rasa capang sikit kan, tapi aku terima je sebab dia terang. So yang ni dia punya signal terang juga. Tapi signal dia pakai signal daripada Pulsar RS200. Kenapa pakai Pulsar RS tu? Sebab Pulsar RS tu actually abang punya. Dia pun ada YouTube channel. And then signal tu dia dah tak pakai. So daripada kita pakai yang LED apa signal yang dekat DIY tu, bila kita buka signal tu laju lah. Betul-betul api, memang kelip laju kan. Api kita bagi kat dia tu banyak sangat tau. So dia tak boleh nak adapt tu, dia laju. Tu untuk Pulsar ni dia memang boleh adapt kita punya api. So memang dia kelip. So memang tak ada pakai apa-apa relay untuk adjust ke. Kadang-kadang ada orang pakai kan. Betul. So macam ada yang aku tengok dekat orang lain, dia orang macam bila pakai tukar signal aftermarket, dia akan kelip laju. So dia akan pakai relay. So cara alternatif yang lain adalah pakai signal RS200. Betul. Tapi so, tak tahu berapa harga dia. Betul juga. Sebab ini memang dah ada kan, memang ada kat rumah pasang je kan. So kalau korang nak survey, korang boleh survey situ lah. Sebab aku rasa dia punya signal tu terang juga. So, dan dia memang LED macam kita punya juga. So memang terang lah, tak masalah. Lepas tu yang lainnya, korang boleh tengok dia punya lampu belakang dia ada corak. Sebelum ni aku ada cover juga dekat video Red Bull. Video motor Red Bull dia buat macam tu juga. Tapi yang ini pun ada buat juga. So dia pakai bahan apa tu? Ni pakai untuk sementara je sebenarnya. Pakai tape hitam je. Nak senang kalau nak design lampu apa-apa pun, cabut dia dulu. Dan dia lukis ke apa ke kan. Lepas tu tampal mana yang tak nak tu, kita tutup lah. Dia kalau lagi kemas lagi, kalau dapat spray macam Hafiz spray. Betul. Lepas tu hitam tu dia dah get cover elok-elok. Untuk yang design ni kita ikut lampu macam Z8 lah. Betul-betul Z8 yang macam ada Z tu kan. Memang style lah. So ini ada buat? Ada buat servis untuk orang? Takat ni tak ada orang minta lagi. Tapi kalau ada orang nak, insyaAllah boleh lah. So benda ni nanti apa-apa nanti Roger brother ni. Nanti kalau korang nak buat apa-apa nanti dia, korang boleh hadir dengan dia. Nanti dia akan buat ikut apa request korang. Kalau benda tu acceptable, boleh. Kalau tak ada, kalau pelik-pelik sangat, Allah Alam lah. Okay. Sebabkan dia hybrid, dah beberapa kali aku cuba benda ni kan. Dia pun pakai stiker hybrid juga. So stiker adalah stiker saya pakai stiker skuter je. Stiker skuter. Skuter apa tu? Skuter LC Nova. Yes. So kalau korang tengok dia punya design ni memang aku rasa pernah tengok kat main. Kalau LC tu tak ada masalah pun. Sebab dia liquid coolant kan. Kita pun pakai liquid coolant. Betul. So tadi tak ada masalah pun. Yang tu adalah cara alternatif korang untuk dapatkan stiker yang murah lah. Sebab dia punya stiker memang murah sebenarnya. Kalau korang pakai stiker yang memang stiker RFS, satu sebab nak kena tunggu lama. Betul. And then dia nak kena plus-plus kan. So harga dia macam yes. Yang ni korang boleh dapat dalam bawah 50 lah. Bawah 20 dah dapat. Bawah 20 korang dah dapat stiker macam ni. Tapi korang kena auto potong sendirilah. Kalau macam stiker RFS yang original ataupun stiker RFS yang aftermarket, itu 200 setengah paling minimum kan. So dah berapa kali ganti situ kan. So
So kalau korang kreatif, sebab orang Melayu ni kreatif atau orang Malaysia ni kreatif, so korang belilah stiker dan korang potonglah sendiri. So jadi dalam macam ni hasil yang kemas. Sebab dia main tangan dan main tangan seni. Okay, so dah tak ada apa. Ini adalah kemuncak yang memang aku rasa memang ramai kita tanya. Kepala Vito Y suku. Okay, so macam mana dapat idea nak buat benda ni? Actually, kepala Y ni saya tengok daripada belik-belik kat IG punya explore tu. Okay, saya tiba nampak Y, then kita slide gambar dia. Rupanya ada Vietnam ni, Vietnam punya Y, dia pakai dada Benelli. So same goes to us lah. Kalau kita pakai Benelli kepala Y kan, betul. So sebenarnya tu adalah motor Y. Tapi dia pakai dada Benelli. Rare dia punya, dia punya macam, ni kan. Memang nampak dia lawa gila lah. Dengan kepala rapat dia, memang perfect tu. Yelah, orang Vietnam lagi lah macam-macam kena buat kan. Memang kacukan ternyata baik lah. So then, kau pun try buat benda yang sama lah. Agak lama agak nak tunggu tu kan, sebab kepala elok lagi masa tu. So macam tak ada benda nak kena patut tukar tu lah. Tiba ada one day tu saya accident, and then dia hentam depan belakang. Memang total loss lah kepala dia, memang tak boleh nak pakai. So tu alam tu tukar kepala terus lah. Faham. Tu yang tiba-tiba terus tukar tu. Kalau tidak memang kita pakai kepala standard je. Kepala dia pun dah okey lah. So bila dah tukar kepala tu, macam mana dia punya nak kena PNP ke ataupun nak kena ubah ke, benapa yang nak kena ubah, banyak tak? Macam tak banyak sangat. Untuk yang kepala jauh daripada saya, untuk jauh daripada Ampang nak buat kepala Y ni, macam contoh macam duduk Penang ke Melaka yang tak boleh nak datang sini tu lah. Kalau nak tukar kepala Y ni, senang beli one set lah. Beli handle dengan kepala. Kepala lah dekat Shopee murah je, RM26 lebih dah boleh dapat dah. Pakai brand Enkai punya murah. Handle pakai Y juga. Lepas tu dah boleh senang dah pasang. Cuma meter tu kena pandai susun lah. Dalam tu pakai bracket 88 untuk boleh fittingkan dia dalam. So kiranya benda yang reuse balik RFS adalah meter saja. Meter dengan Swiss. So kalau korang rasa macam korang dah bosan dengan kepala Benelli, so korang bolehlah tukar dia punya handle, dia punya kepala, lampu dia. Lepas tu korang kekalkan dia punya meter. Meter dengan Swiss. Swiss. Sebab bagi saya, dia punya Swiss pun dah cukup, memang dah canggih dah kan. Ada double signal. Cuma yang siapa yang tambah ada lampu buka dengan tutup tu macam mana? Faham. So kiranya macam mana pula kalau contoh kan, orang tu bila dah bawa laju ada gegar ke? Takat ni tak ada, sebab kita pakai one set kan, kepala dengan handle. So memang kalau gegar pun tak ada. Memang so, fit-fit ni. Memang fit-fit lah. So ada buat benda ni kan. So berapa upah kalau dengan untuk masuk barang, termasuk semua satu, kiranya memang daripada satu sampai habis kan. Bawa motor saja kan. Tu RM430. Memang siap pasang. RM430 untuk korang tukar macam ni. Kepala macam ni, kepala tau. Jangan tiba korang nak tukar benda lain pula. Ni kepala sahaja. So dia punya meter boleh reuse balik. Korang dah save kat situ. Dia punya Swiss pun dah reuse kat situ. Tukar kepala dengan handle je. Betul. Okay, yang ni aku rasa siapa yang minat dia macam ni, memang boleh buat lah. Kalau korang tak minat, ikut korang lah kan. Okay, so aku rasa macam mesti ada orang tanya kan, alah, dia dah tukar kepala kan, kenapa tak beli je wise biji terus kan. Tu mesti ada orang tanya ni lah kan. Kalau macam tu, kita kena jawab, sebab nak lain daripada yang lain lah, senang. Betul. Kalau ada orang lain boleh pakai Y, kita pakai motor lain. Kita lain daripada yang lain, biar motor tu satu. Betul, maksud dia punya senang. Dia punya mentaliti kat sini, dia nak pakai the only one dekat dia. Maksud dia orang lain tak buat. Tapi dia tak kisah pun kalau orang lain nak buat. Dia nak menjadi yang pertama lah, itu yang penting. Sebab aku rasa, aku tengok kat Facebook, yang ni yang first tu, yang memang tukar kepala kan. Tak pernah lagi orang tukar kepala kan. Yang selalu orang buat tukar benda-benda biasa-biasa kan, ini tukar kepala terus settle. So kalau korang rasa macam buruk lah benda ni, itu ikut dia lah, motor dia kan. Korang nak tukar, korang tak nak tukar, ikut korang, tak ada masalah. Tapi aku sekadar nak beritahu korang je berapa harga kos dia, berapa harga blablabla tu lah. Selepas dah soalan yang tu, mesti korang nak tanya kan, dah tukar tayar kecil ni, dah tukar, dah lower, dia dah pakai mono apa tadi? Mono standard ni. Mono standard, tapi dia lower sebab dia lower depan ni kan. Sebab tayar kecil kan, tu jadi rendah automatic kecil. So berapa top speed? Meter ni tak lari kan? Meter ni tak gerak sebab belakang kan tak ada. Okay, so meter dia kosong lah macam. Okay, so pernah tak tengok berapa top speed dia? Top speed GPS lah. GPS. Last tengok GPS 144 lah, tak laju pun sebab standard kan. So still lebih kurang macam aku lah. Aku 140, 142. 140 kot sebab tayar besar kan. Tak laju pun sebab tak nak main engine.
Yeah, tapi tayar kecil, so dia ringan. So, ada juga orang tanya aku, kalau dah tukar exhaust, ada efek tak kalau engine standard? So, aku dah tukar exhaust, dia pun dah tukar exhaust, engine standard. Aku tak ada apa-apa efek. Kau? Lagi tak ada efek. So, dia lagi selamat lah sebab depan tu standard. Yes, sebab dia bukan full system. Macam aku punya, aku mau tukar untara fast. Dia punya ya pakai Yamaha punya, tapi dia tukar manifold je. So tak ada masalah. Macam aku buat FID. Aku buat FID tak buat? Tak. Ikut korang lah mana-mana pun. Tapi takkan ni tak ada masalah. So aku rasa dah cukup panjang. Aku bibil dah cukup panjang cover untuk korang. Aku tak tahu kalau korang ada apa-apa soalan, korang boleh komen kat bawah. So saudara Aida ada nak tambah apa-apa lagi? Lokasi kedai, lokasi nak buat tempat, tu dekat mana? SDM buat kat Pandai Indah, kat Ampang-Ampang. Dekat Pandai Indah, Ampang-Ampang. Okay. Ampang. Dia dekat dengan, kalau boleh, paling dekat dengan tu, Tesco Ampang ataupun sekolah menengah kebangsaan Pandai Indah. Okay. So kalau macam korang nak buat apa benda yang aku cakap tadi, dia boleh buat kan? Dengan harga yang ditetapkan tadi. Sebab kalau plus minus tu korang kena deal dengan dia lah. Macam mana tiba nak beli rim mahal ke ataupun nak buat warna lain ke. Apa-apa pun nanti aku akan share nombor dekat bawah. Korang boleh contact nombor dia ataupun korang boleh DM dekat Instagram. Boleh? Boleh. Okay, so Instagram apa nama? Instagram Haidar Aziz, HAIDARXIZ. Okay, sama juga dengan Facebook. Aku tulis dekat bawah juga sebab aku tahu nanti komen tak dengar. Sama dengan Facebook. So, tu saja dari aku. Ada apa nak tambah? Tak ada, tu je. Tak ada. Dah haus je. Tu lah. So, tu saja dari aku. Aku Hakim, ni saudara Haidar. Nanti kalau ada pun konten, roja aku. Assalamualaikum. Drive safe, man.